Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Kita berharap semua sihat-sihat belaka. Okay, hari ini kita akan belajar mata pelajaran fiqh tahun 1, tajuk ketiga iaitu wuduk. Tajuk kecil kita pada hari ini ialah perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Anak-anak boleh buka buku muka surat 26. Jom kita belajar. Murid-murid tahu ada berapa perkara yang membatalkan wuduk? Okey. Perkara-perkara yang membatalkan wuduk ada 6. Perkara yang membatalkan wuduk yang pertama ialah keluar sesuatu benda melalui dua saluran sama ada kubur atau dubur. Contohnya, seperti membuang air kecil atau membuang air besar. Contoh lain, seperti kamu kentut ataupun kencing. Kedua, ialah tidur yang tidak tetap punggungnya. Kamu boleh tengok dua gambar di bawah, iaitu gambar kartun orang tidur secara meniarap dan mengiring. Okey, bila kamu ada wuduk dan kamu tidur cara macam tu, wuduk kamu akan terbatal. Sebab apa? Sebab punggung kamu tidak sama dengan lantai dan berkemungkinan kamu kentut secara tidak sedar. Jadi bila kita kentut, jadinya wuduk kita akan terbatal. Ketiga ialah hilang akal dengan sebab mabuk, pitam iaitu pingsan, gila atau sakit. Perkara yang membatalkan wuduk yang keempat ialah bersentuh kulit lelaki dengan perempuan tanpa berlapis. Contohnya, bersentuhan lelaki dan perempuan yang boleh berkahwin, ia akan membatalkan wuduk. Kalau kita bersentuhan dengan ibu bapa kita, wuduk kita terbatal tak? Okey, wuduk kita tidak akan terbatal. Sebab apa? Sebab kita tidak boleh berkahwin dengan ibu ataupun ayah kita. Seterusnya, perkara yang membatalkan wuduk yang kelima ialah menyentuh kemaluan manusia sama ada lelaki atau perempuan atau dirinya sendiri. Yang terakhir ialah menyentuh dubur manusia dengan tidak berlapis juga boleh membatalkan wuduk. Okey, macam mana anak-anak? Dah faham? Okey, ada berapa perkara yang boleh membatalkan wuduk? Ada? Ya, ada 6. Okey, Wazahara semua dapat memahami video ini. Okey, dan latihan Ustazah akan bagi dalam WhatsApp. Okey, sekian sahaja kelas kita pada hari ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.